ada government to make puno aso positive ya ngro puno tinta sini global dollar di discuss ni aja hal ni sini sini kaya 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 ni ni kaya tu ni awan bawa dia policy kaya ni nampu sini proses kaya kaya tu ni apa han crisis ni bagu then now mana kaya ni sini ni insurance tu jatuh orang tu dia Moro by to already discuss with ja. Ya sir, koke abo paksa paksa sebut abo. Macam tahun pun ni. Lain tahun kalau misalnya di sini kita kompres kelab kamu, kompres kelab yang baru kemarin masih ni press kelab mau kerumun. Kalau zaga sini press kelab rumah ini semua semut naik ujat tu no. Sini ti perasa rok. Jatuh no thancang tu. Sini apa kerana semua ring mah hai thancang ni lagi. Semua hai naik sini ti perasa jatuh no thancang tu. Hamzah lain tung tung, ekhe tung tung. Semua pun saya tahu itu. Ya ba paksa paksa ni ke zaman rum di Kikung ni tak kahzah ni, amah kisah ni. Kau mah claim tak complain claim yang bagai sini, kau mah kau ni bagai semua mah kisah masalah kaya. Kau sembarang borong bayar kisah bisa direct salah kaya kan borong kos ya, baksa baksa kau mah lutiu. Seng naio, norok semua. Apa? Mana thancan ok itu? Thancan itu mah itu. Kisah ni jenero, mana kisah kau pun ada borong sembuh sih kan? Borong jalan. Aw, mana? Kau ikhyan tu, jangan listok kau itu. Borong sih asal lain tu, next time kat dia. Makai lama sah, bahaya. Semua selain ni apa yang salah? Iman dewa tu. Iman dewa tu. Kita asal lagi table tu, kampi tu. Ini top dewa yang kita siapkan juga. BTR by payah dong payah. Apa ni sini pun better dia. Sini sanun gaya apa sah? Hapang thayman ni 3 months ni bisingo sini advertisement policies nama hapang ni. Jadi kongri mani, sini dah bi. Noro kongri wujud san mani sah. Aja gawat tabuk. Tak ni bagai info seorang itu mahu tahu punas nama bagai apa. Aiy, amat tersung advertisement policy ba nirokbai na asal lain ni orang misal sembunat ha. Press club tu sambil kita tiba burung ka kau burung media kram bu submission kai. Submission kai ni orang bersiwa seng usul tu ni kai tunggu. Jadi wajah adopt bai mana boleh. Kuno mana mistake ni anak tu. Jatuh ni benefit ni bagai jadi ada sih bu lola so problem face kai anak tu. Jadi sini di prasab, jara eligible ya, soja call, jara eligible ya, nombor sini bahagia boh lama sini royma, boh ni lama sini naik tu tong. Isteri ni advertisement policy, rona sini ada kaitan, central ni nak kaitan, pak orang no isteri ni nak sini kaitan, tu maksimum sini di prasab yang punya, soja call. Jadi jadi sini di prasab no maksimum bahagia royma. Kau ni bangui jadi ulas semua problem facingnya nanti. Karena ini tu kawang mana news media nak kait tunggu, YouTuber nak kait tunggu, kau ni subscriber black kawang tunggu, viewers kawang tunggu. Jadi sumber edisi ber next mah generation nanti jadi problem punya nanti. Kawang mana payah ni tu ulas tu robai ni yang ni. Baksa tabak sumber special category logo, bahaya logo, bahaya robai mah. Kau ni bangui tu rules pem nang. Nak buat properly, cuma sahaja sendiri di sendiri pun usul tu ni kahwin, cuma jarak tabah expert orang ni rumah tu naik pun, kahwin ni. Jadi polisi di sana awak ni tu kisah time ni nak botok, ang awak ni thani nak kerja, jadi layer itu kahwin dia. Itu thani asal previous 40 year abah kait kan, tabah 40 year kahwin di sini. Agi tu pun ibang ni betul pun fokus aja. खुब खाना दे सुझा को मीडिया को उम्मा के खुब खाना दे है जी एटलिस्ट निरो नुक खाना ही तो मां एटलिस्ट निरो भाई चलो चंग खाई नहीं बांगो लामा नहीं तो सुन जो दियो तबो चंग मैं तो फाइन करेंगे बांगो चंग और जगह जतनो पॉलिसी तबो निरो चु आईसीए ने फाइन बस बा 32 लाख ओनली ये 32 लाख 真的，我没有过去。